dibesarkan sebagai anak yatim kerana ayahnya telah wafat ketika Nabi berada di dalam kandungan ibunya. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berusia 6 tahun, ibunya pula meninggal dunia. Nabi Muhammad menjadi anak yatim piatu. Selepas itu, Nabi Muhammad tinggal bersama datuknya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyunya yang pertama melalui malaikat Jibril di Gua Hira. Wahyu pertama Nabi ialah surah Al-Alaq. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah seorang yang sangat baik. Nabi juga seorang yang rajin, sabar, amanah dan bijaksana. Okay, sayang, just now teacher already tell a story about Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, right? So now take this paper. Okey sayang, mula-mula kita kena baca arahan. Okey. Padankan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohnya, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jujur. Rasulullah jujur ke tak? Jujur kan. So, you got it dekat jujur. Look here. Bijaksana. Rasulullah bijaksana ke tak? Bijak. So, you take pencil, you garis bijaksana. Okay, malas. Rasulullah malas ke? Takkan. So, tak payah garis. Sama juga yang seterusnya. You padankan akhlak Rasulullah yang lain. You boleh minta tolong parents you ajarkan. Okay, now let's move to our next lesson. Okay sayang, hari ini kita nak ajar tentang deria. Sebenarnya kita mempunyai 5 deria. Tapi hari ini kita nak ajar you on deria rasa. Kita merasa menggunakan lidah. Lidah kita mempunyai 4 bahagian perbezaan rasa. Bahagian ni kita rasa manis. Dekat atas sikit ni dalam tu kita rasa pahit. Dekat tepi atas ni kita rasa masam. Dekat bawah sikit tepi ni kita rasa masin. Okey sayang, sekarang keluarkan kertas yang ini. Okey sayang, jom kita baca arahan. Bulatkan rasa makanan berikut dengan betul. Okey, tengok gambar yang pertama. Ni gambar apa ni? Gambar kek kan? So, kek ni manis ke masin? Manis. So, you have pencil, you bulat manis ni. Okey. Tengok gambar yang kedua. Ni gambar apa ni sayang? Buah mangga. Buah mangga ni, dia masam ke dia pahit? Pandai, masam. So, you bulat masam ni. So, yang lain, you sambung seterusnya. Okay, sayang? Okay, children. We are done for today's lesson. I hope you can complete your homework with your parents. Don't forget to subscribe to our channel and click on the notification bell to stay updated. See you again. Thank you. Assalamualaikum. Bye.